Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Zawiza Awang. Ini Ringkas TVS. Tempoh persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak disingkatkan kepada 5 hari bermula 9 hingga 13 November 2020. Kata Speaker Dun Sarawak, Datuk Ahmad Mohd Asfiyah Awang Nasar, perubahan tempoh persidangan ini dibuat berikutan kebimbangan peningkatan kes COVID-19. Building is disinfected and sanitized on 8 November a day before the sitting and on 14 a day after the sitting there will be transparent barriers a man and in between the honorable members berikutan pengurangan tempoh sidang DUN kali ini tiada jawapan balas kementerian di mana ketua menteri akan membuat penggulungan bagi semua kementerian by reduce from 9 from 8 to 5 this What are the things that miss out? Exactly. The things that miss out are the ministerial replies, usually followed by Saturday, Sunday, and three days of ministerial reply. This will be done by the chief minister himself. He will wind up. He also represent all the ministries. He will, after all, he's the chief minister. <laughs> he, will, he will wind up on behalf of the other, all the ministries. One go. Pilihan Raya Negeri Sarawak ke-12 tetap akan diadakan selepas tempoh semasa Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak tamat pada 6 Jun 2021. Speaker Dun, speaker Dun Datuk Muhammad Asri Awan Nasar berkata kerajaan Sarawak tidak mempunyai pilihan kerana Dun akan terbubah dengan sendirinya selepas tarikh tersebut. Under Article 21, Clause 4, they will be 60 days. Within that 60 days, An election must be held, COVID or no COVID. That's mandatory. mandatory. Yeah. Constitutionally mandatory. Whether the, part, the political parties are ready or not, you must have an election within 60 days. Beliau berkata demikian pada sidang media di Bilik Jawatan Kuasa DUN pada Khamis. Tambah Asfiah sebelum ini terdapat kekeliruan mengenai tarikh tepat tempoh DUN tamat. Jelas beliau mesyuarat pertama DUN selepas PRN ke-11 adalah pada 7 Jun 2016 justru penggal DUN tamat dalam tempoh lima tahun. Menerangkan secara ringkas proses pilihan raya bermula dari pembubaran Dewan Rakyat atau Dewan Undangan Negeri DUN sehingga penjumlahan rasmi undi. Tempoh pelantikan Dato' Aman Muhammad Asfi Awonasal sebagai speaker Dewan Undangan Negeri Sarawak dilanjutkan tiga tahun lagi. Lanjutan tempoh pelantikan tersebut dibuat oleh Yang Dipertuan Negeri Tun Pehin Sri Abdul Tahir Mahmud atas nasihat Ketua Menteri Dato' Batinggi Abang Johari Tun Openg. Beliau merupakan speaker paling lama dilantik bagi jawatan tersebut dari tahun 2000 selepas dilantik sebagai timbalan speaker selama lima tahun pada tahun 1995. I was first appointed as deputy speaker In 1995, for five years, and then appointed a speaker from the year 2000 until now. So, add another three years, so I shall be serving the Dune for 23 years. Yeah, I believe this is the longest. Nothing brilliant. Nobody wants the job. Peningkatan jumlah kes COVID-19 yang berlaku setelah berlangsungnya, pilihan negeri Sabah diharap tidak akan berlaku di Sarawak. Demikian tegas Menteri Kepentingan Kesejahteraan Komiti Wanita dan Pembangunan Kanak-Kanak, Datuk Sri Fatimah Abdullah. Kata Fatimah yang juga adun dalat, walaupun berhadapan dengan situasi yang sukar, namun segala prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan harus dipatuhi bagi memutuskan penularan COVID-19. Kita ingatkan jentera parti kita untuk mematuhi SOP dan kita berharap bahawa SOP yang disediakan oleh pihak SPR nanti adalah SOP yang saya panggil sebagai enhance SOP belajar daripada apa yang berlaku di Sabah supaya kita tidak supaya apa yang berlaku di Sabah tidak berlaku masa pilihan raya di Sarawak yang kita nak pastikan bahawa COVID-19 ini dapat kita putuskan ini ini sangat penting dalam norma baru nanti dan persiapan kita bantu ya eh, pengundi-pengundi dari segi uh, jangan terlalu ramai misalnya kalau keluar mengundi kita nasihatkan okay, jarak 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 Beliau berkata demikian pada majlis khas media bersama Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita dan Pembangunan Kanak-kanak. Dalam pada itu Fatimah memuji Sarawak atas pematuhan kepada SOP yang tinggi. Kalau kita lihat di Haji Baki misalnya yang mana kita jalankan uh, PKPD sekarang ni ya um walaupun tiada bab wire di situ ya eh, mereka tidak uh, mereka akur bahawa mereka tidak boleh keluar dan orang luar tidak boleh masuk dan kalau perlu misalnya gas habis ya eh, datang gas habis di rumah tapi mereka perlu tong gas nak masak jadi um ikut norma baru harga gas itu 8 uh, bapa setong 18 eh no, no 18 3 bapa setong gasnya ha? 30 kah saya whatsapp melitang guys. <laughs> Jadi apa nama saya dimaklumkan duit itu diikat dalam plastik, ikat dengan pada tong gas dan letak di situ dan orang hantar tong gas itu, tong gas baru letak di situ, ambil duit dan ambil tong gas yang akos pada majlis berkenaan, Fatimah turut berkesempatan melancarkan buku panduan kanser. Buku panduan tersebut ditulis dalam tiga bahasa iaitu Inggeris, Mandarin dan Bahasa Melayu. Selain menerangkan tahap penjalanan dan strategi bagi membantu pesakit-pesakit mengatasi dan melawan kanser, buku tersebut juga bertujuan membantu meningkatkan kesedaran masyarakat untuk peka akan perkara ini. Dijual pada harga RM15 untuk sebuah buku, pihak Society for Cancer Advocacy and Awareness Kuching Scan berharap usaha ini akan berterusan bagi membantu pesakit dan keluarga pesakit kanser. Temu kembali. Hari ini 6 November 2020 bakal berlangsungnya pembentangan Belanjawan 2021. Ini sekaligus merupakan pembentangan Belanjawan pertama bagi Tengku Dato' Sri Zafal Tengku Abdul Aziz di bawah Pakteberan Kerajaan Perikatan Nasional PN. tumpuan yang akan diberikan dalam pembentangan tersebut adalah agenda kelestarian yang kini menjadi lebih mencabar dalam tempoh pandemik. Ini termasuk memperkukuh kesejahteraan rakyat, mengupaya kehidupan lestari, memacu pertumbuhan ekonomi dan memperkasa penyampaian perkhidmatan awam. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam ucapannya pada 5 November berkata, pandemik Covid-19 hadir sebagai suatu kesedaran kepada dunia dan Malaysia perlu memikirkan kembali agenda pembangunannya, terutama mengenai kelestarian dan teknologi hijau yang memainkan peranan penting dalam memacu ekonomi. Baik, ini sedikit sukan tempatan. Pendatang baru Liga Malaysia Kuching FA tampak bersedia hadapi tugas geteh dalam kejohanan Piala Malaysia 2020 bagi menentang juara musim lalu Johor Darul Taksim JTD pada Jumaat. Menurut penolong juratih Kuching FA Ahmad Nufaizal Patrick, anak-anak buahnya akan memberikan aksi yang terbaik selain berkata segala kemungkinan boleh saja berlaku. Kita nak letak target yang tinggi Tidak ada Tetapi semua pasukan Dia akan turun beraksi untuk menang aa, Jarang kita nak dengar ada pasukan turun untuk keri Jadi kita akan cuba sedaya upaya Sebagai tim yang baru aa, Bermain di Piala Malaysia Kita akan beri aksi yang terbaik Jika ada rezeki untuk kita Pada esok hari aa, Maksudnya Bersyukur-bersyukur atas pemberian tapi sebelum sebelum kita hadapi aa, kemenangan atau suatu keputusan, saya tahu kita akan hadapi suatu perkara yang sukar, tet tetapi tidak mustahil. Nur Faizal berkata demikian ketika dihubungi TVS pada Kamis. Pengendali pasukan wakil dari Borneo itu juga menganggap perlawanan pembukaan menentang pasukan JDT pada Jumaat merupakan satu sesi pembelajaran untuk anak-anak buahnya dan uh, kami sebenarnya tidak sabar juga uh, belajar sesuatu daripada JDT sebab kami tahu mereka berpengalaman tapi dalam masa yang sama kita perlu pemain-pemain kita perlu bekerjasama secara satu pasukan dan apa yang saya lihat daripada reaksi pemain, body language pemain, sepakat ni tiada nampak tekanan mereka nampak bersedia dan mereka nampak bersemangat untuk bermain dengan JDT sebab mereka pun tahu dengan bermain dengan pasukan seperti JDT ini daripada segi keyakinan diri dari segi prestasi pemain mereka akan meningkat mereka tahu jadi mereka akan buat yang terbaik lah saya cukup yakin. Laporan itu tadi My Hearing Class TVS untuk jam ini. Terus kesedaran anda bersama kami. Saya Zuliza Awang. Salam hormat dan jumpa lagi.